Assalamualaikum dan selamat pagi. Welcome back to channel. So pagi ni Zul akan buat review market untuk kripto di coin market cap dan juga sedikit technical analysis untuk kena tengok ke manakah arah pergerakan market. So hari ni ada sesuatu yang menarik. Bitcoin dah pun membuat perjalanannya seterusnya. So let's go. Kita akan tengok ke coin market cap dulu, review market, selepas tu baru dah kita pergi ke coin, ke graph. Let's go. Ini adalah coin market cap. Inilah coin market cap. So kita akan review market apa telah jadi daripada tengah malam tadi. So apa yang dah terjadi. So kita akan review. Kita akan zoom sikit. Dan kita akan tengok alright, coin market cap dah berkurangan daripada 1.6 ke 1.5 trillion. So kalau nak tengok kat sini lah, kita ada coin market cap decrease sebanyak 4.80, and then kita tengok volume sedikit berlaku pertambahan daripada semalam, which is semalam dalam 88 lebih, and then sekarang pagi ni kalau tengok 95 bilion lah. And then kita tengok dominan pun berlaku lebih down lagi, which is semalam hampir 42, so dalam 41, which is sebab itulah kita tengok kenapa BTC ada pergerakan hari ni. So nanti Zul akan ke chart, very excited untuk tengok chart ini, very good. And then Ethereum naik daripada 18% ke 19%, tapi walaupun kenaikan Ethereum tu macam Zul cakap, walaupun Ethereum naik, sekiranya BTC jatuh, Ethereum still akan jatuh, which is cakap Bitcoin is mother of another mother all coin. So which is kalau Bitcoin jatuh, yang lain pun turut bersama-sama jatuh lah. So okay, let's go, kita pergi ke review market, kita tengok berapakah market. Alright, so market kita tengok Bitcoin malam tadi daripada 36k turun ke 34.2k, which is hampir 4% kejatuhan. Untuk satu minggu almost 8, dan untuk satu bulan almost 42%. And then Ethereum daripada 2,800 2.8k jadi 2.6k, which is macam cakap BTC jatuh, yang lain pun untuk jatuh. So berapa kejatuhannya adalah 2.15%. Dan tengok Binance pun sama jatuh juga daripada 400 atas 400 lebih, dan jatuh kepada 368 sebanyak 5.29%. Dan Cardano kita tengok daripada 1.7 jatuh 3.7, which is Cardano very good. Sebab tu juga Cardano ni very fundamental ni, very kuat. Kita tengok Bitcoin bergerak atas bawah daripada 35, 34, 32, 30 pun harga dia still sama, 16, 17, 18, 16, 17, 18, which is tak banyak background itu. Kita tengok lah Cardano with 16, 17 ni, which is a very good support lah. So mostly macam juga Zul target dia 10x, so which is kita tengok lah apa akan berlaku. So kejatuhan ni adalah 3.63% lah untuk tempoh 24 hours. Dogecoin still masih bertahan di antara 0.34, so which is Dogecoin antara di 0.3, 0.35 tu, which is very good support lah kat kawasan itu, which is itu pun memang kawasan very strong support. So which is siapa nak berminat untuk dalam Dogecoin bolehlah beli dalam lingkungan tu. Dan kita tengoklah kejatuhan dia 6.8%. SRP macam tu cakap, SRP ni masalahnya adalah dia lambat recovery. So bila dia lambat recovery, Bitcoin buat next move ke bawah, so price jatuh. So tengoklah 0.87 kembali. So nanti Zul akan tengok ke chart. And then Polkadot pun jatuh dan hampir 5% ke 22%, which is Polkadot ni Zul ada beli dekat 27. Masa tu support dia adalah 27, sekarang dah break pun support. So kita buat di break support yang paling bawah, which is harga paling rendah itu boleh dapat $16, which is Zul tak dapat itu, Zul dapat $27. Dan which is tengoklah nanti kalau ada good position untuk Polkadot, mungkin Zul akan tambah lagi untuk Polkadot. Alright, dan kita tengok last coin untuk Matic. Matic 1.5, so this good lah. Sebab apa Zul dapat $1, so siapa nak buy nanti so Zul rasa dekat 1.3 ataupun 1.2 very good position untuk buy lah. So which is kalau BTC jatuh lagi, so kita akan dapat lah very good entry untuk siapa nak Matic 1.3, 1.2. So nanti tu tengok kat chart. So let's go kan, kita pergi ke chart untuk tengok apa yang telah berlaku untuk market malam tadi. So guys, sebelum Zul teruskan lagi video ini, so please like, please subscribe untuk tengok lebih banyak video analisis dan video analisis dan video technical analysis daripada Zul. So guys, let's go, kita pergi ke coin ke chart trading view untuk tengok apa yang dah berlaku di chart. So ini kita pergi lah BTC dominance. So macam cakap BTC dominance amat penting lah untuk kita tahu pergerakannya. So which is tengok macam cakap dominant ada di dalam kawasan support, dan bila break support macam tu cakap
Kalau ada break support, so probably dia akan pergi ke kawasan ini, which is first stop dia akan try untuk ini dulu lah. Untuk ini, dan kita tengok which is masih ada ruang untuk kejatuhan, which is bila ada ruang kejatuhan, apa akan berlaku di BTC akan berlaku sedikit bounce ke atas lah, which is sekarang ni apa yang berlaku adalah BTC jatuh. So kita tengok red candle, which is sebab itulah kita tengok untuk semalam kita tengok BTC ada kenaikan. Kemudian kita tengok kalau zoom out sikit hari ni, kita tengok ada satu hijau yang naik sikit, which is malam pun tak nampak banyak, which is effect juga di BTC, dia akan berlaku penurunan. So tengoklah itu akan berlaku. So we expected BTC akan dominan jatuh lagi, which is kalau jatuh lagi, which is meaning kita akan nampaklah BTC akan ada kenaikan. Tapi sekarang ni kita tengok BTC kejatuhan sebab apa, which is even small candle hijau pun di effect kepada kejatuhan BTC. So very strong lah. Sebab tu cakap BTC more likely akan jatuh bawah. Sebab apa, untuk dia jatuh bawah tu lebih tinggi, iaitu 68%. Okay, let's go kita ke BTC untuk tunggu masa lagi. Tengok apa yang dah jadi untuk BTC pagi tadi. So which is macam cakap, kita ada head and shoulder. Tapi bagi Zul, head and shoulder ni kemungkinan pula kita dah boleh tak pakai head shoulder ni. Sebab apa, berlaku sedikit yelah dia naik ke atas dan buat reaction. Tapi which is most likely kita dah tak boleh pakai lah head and shoulder ni bila tak valid. Sebab apa, dia dah naik balik atas dan balik atas. So which is untuk head shoulder ni itu akan buang. Alright, so apa yang Zoom monitor sekarang adalah symmetrical triangle. Yang ini symmetrical triangle, which is yang macam you cakap, probably untuk dia jatuh bawah adalah 68%, probably untuk naik ke atas adalah 30%, which is kalau tengok dia dah pun jatuh untuk ikuti 68% tu. So sekarang ke manakah price target? Alright, so tu akan zoom up sikit, zoom in sikit. So inilah apa yang dah berlaku di BTC. So macam semalam kita tengok beberapa satu minggu kita berada di hampir hanya di kawasan ini saja. Kita tengoklah minggu ini dah pun kenapa dia stop kat sini. So, which is macam cakap, betul ada monitor terkiranya price nak naik lagi ke atas. Pertama macam tu cakap semalam, price kena break yang trendline ini dan minor resistance, kemudian malu kita akan nampak price itu akan sampai sini, which is apa yang berlaku semalam. Price tak berjaya untuk support break trendline dan gagal untuk break resistance, which is sebab itulah kita tengok kenapa price itu jatuh ke bawah, which is very excited lah. Lama kita boring tengok market. So ini tiga candle yang power lah menjatuh ke bawah. Dan kita tengok ke manakah arah pergerakan price seterusnya. So which is yang ini kita masih boleh pakai. So got extend lagi lebih panjang, and then tu akan extend yang bawah ni pun lebih panjang. So kita tengok price itu sedang bermain di dalam kawasan kita punya apa nama ni, falling wedge, which is falling wedge ataupun dah pun menjadi channel, hampir menjadi channel. So kita tengoklah kalau ia menjadi channel pun okey, falling wedge pun okey, which is kedua-dua pattern ini ialah pattern bullish, which is price akan break ke atas dan lebih 60% ke break ke atas lah berbanding ke bawah, which is sekarang ni kita akan tengok macam mana price tu Magizo probably price tu akan bermain di kawasan ini and then menurun ke bawah untuk sampai ke target zone almost dalam 30k before dia buat pergerakan ke atas, which is very good. Sebab apa, macam tu dekat sebelum ni kita ada satu pattern, iaitu pattern symmetrical triangle, which is percentage untuk turun bawah ada lagi kuat daripada untuk ke atas. Tu apa yang Zul expected untuk 2-3 dalam 3-4 video sebelum ni. Zul ada terangkan bahawa lebih bagus untuk price BTC jatuh ke bawah dulu, kemudian kembali ke naik atas, ke masuk dari kawasan APEC dan meneruskan. Kenapa? Bila apa yang terjadi macam ini, which is inilah very very good petanda bahawa bullish regain power di sini. Maksud tu inilah very bullish market lah, very bullish market kalau price buat macam tu. Sebab tu lah tu nak sangat price tu jatuh ke bawah dulu, kemudian barulah ke atas. Sebab apa, kita kena escape kita punya dulu symmetrical triangle ni, which is untuk price target tengah-tengah adalah hampir ke 30k. So ini yang akan tengok kan apa yang nak berlaku. So akan target price target, which is price target over 30, which is tak apa. Tapi apa yang rasa dia tu kita ambil sini, walaupun lebih crowd sini, kalau ambil daripada atas, right, alright, point breakout kat sini. So ambil sini. Okay, so kita akan tengoklah bahawa price tu
akan ke almost ke 30k. Dia sampai target untuk 30 untuk adalah semi triangle, which is most probably dia akan sampai kembali ke 30, which is apa, selalunya price itu mesti sampai, dan inilah price target kita daripada measurement. So sekarang kita tengok untuk kita juga ada satu lagi candle which is very good candle pattern, iaitu pattern sekarang boleh kita sebut sebagai channel ataupun falling wedge, tapi Zuan nampak ni lebih kepada channel. So ini adalah Zuan akan anggap ini adalah falling channel. So apa falling channel akan berlaku, price target ni adalah daripada ambil higher high to higher low. So probably price lebih besarkan break ke atas. So which is bila nak break tu tak tahu. Kita tengok kalau price masih bermain di kawasan, masih lagi berkisar di kawasan ini. So sebab apa, masih akan berkisar di kawasan ini sebab apa, kita ada dah full very long candle breakout, and then hopefully sekarang barulah pukul 6.30. So candle ni akan tutup pukul 8 nanti. So kita tengoklah pukul 8 kat mana candle ni tutup, which is kalau tutup bawah daripada ini, and then kalau pre-push lagi, which is kita buat lower low yang baru. So bila lower low baru, kita akan nampak sedikit price akan rebound ke atas untuk buat higher low. Kemudian kita akan tengok another lower low yang baru untuk test low ini. Kemudian macam itulah seterusnya sampailah to test lower low ni, which is tak sampai, hopefully dia tak test lower low ni, hanya sampai 30 ini saja untuk kemudian barulah melakukan kenaikan ke atas. So which is itu yang Zul nampak akan berlaku ke atas BTC. Sebab apa, kita pun dah ada channel. So apa function channel ni adalah channel lah, price akan mengikut dalam kawasan channel, which is probably macam ni lah. And then kita tengok price target dia adalah macam cakap, mini price ada yang macam Zoko tadi, swing low to swing high. So probably kat mana-mana point kita tengok bila breakout. So mungkin breakout sini, breakout bawah ni. So kita tengok lah price target ni adalah almost balik ke kawasan upper trend line. First upper trend line ni apa? Ini adalah down trend line. Macam tu cakap, so ada 3 trend line yang penting untuk monitor, ialah first trend line yang ini, first trend line yang ini, dan second trend line yang ini. Which trend line yang tengah ni menentukan sama ada price untuk sekarang kita dalam satu lima besar, itu trend sekarang bermain dalam kawasan ini. So nak price tu break kawasan ni, which is apa yang berlaku untuk channel. So bila channel, kita akan nampak price tu lebih lebih ke arah untuk bermain kawasan atas sebelum melakukan break, kemudian ke atas, break resistance, dan ke atas lagi. So which is itulah cara pergerakan market yang secara sihatnya. So macam cakap, which is mungkin ramai yang tak suka tu cakap price jatuh bawah, which is bukan ni kita price tu mestilah buat macam tu dulu untuk apa, untuk lebih in future, untuk market yang ke depan lebih healthy lah. Which is cakap kan dia pun mengikut trend. So sekarang apa yang kita perlu buat ialah untuk channel ini bertahan dan break ke atas dan terus ke naik atas lah, which is very good. Sebab apa, macam tu cakap, kini price masuk balik di kawasan APEC, kita akan ada situasi bahawa this very bullish situation. So ini apa yang tu nak terangkan. So which is siapa kalau nak mungkin baik, siapa nak yang lebih detail mungkin dalam masa antara pagi ke DB malam untuk tengok Zul melakukan update di chat. So bolehlah pergi ke Facebook Zul, Zul punya channel, Zul punya page personal Azizul Bahrom. So boleh link di bawah video tu, Zul ada, just klik dan follow lah. Which is macam semalam Zul pun dah ada buat adjustment. So which is kat sini siapa boleh tengok lah, which is boleh follow Zul dekat Facebook juga. So let's go untuk kawan-kawan lain juga, which is very excited. Bapak cakap bila BTC buat pergerakan, yang lain pun ada pergerakan. So kita tengok Ethereum. So ramai yang ada yang paste Ethereum Zul, Ethereum bukan ke patut Ethereum naik lagi. Yes, Ethereum memang dalam condition untuk naik ke atas. Macam cakap, Zul ada price target almost hampir 40k, hampir ke balik ke dia punya kawasan all time high. Tapi macam cakap, bergantung kepada BTC. Sebab apa, BTC adalah momentum lebih turun bawah. So probably untuk Ethereum jatuh ke bawah adalah lebih tinggi. So kita tengok kenapa Ethereum pun jatuh ini. So sekarang nak tengok ke manakah kawasan support untuk Ethereum. So kita akan tengok, kita ada satu kawasan support, which is yang kawasan ini. Right, kita tengok macam mana price berjaya tak bertahan kat sini. And then kalau satu lagi, kalau nak cari ni, kita ambil swing low to swing high. So kita tengok probably masih boleh jatuh sampai ke kawasan ini. Alright, so yang ini dah minor support. So masih boleh berjatuh hinggalah ke kawasan itu. So which is another lagi besar dropping ialah daripada swing low yang ni ke swing light ini. So kita ada another yang lagi besar untuk dalam, which is macam cakap, whatever price dalam kawasan box ini adalah kawasan tu akan delete dulu tu punya Fibonacci. Whatever price di dalam kawasan box orange ini adalah consider
good position untuk buy. So which is antara 2000 ke 2500, which is very good. Untuk siapa yang ada berniat untuk memegang Ethereum, bolehlah sekiranya price jatuh di dalam kawasan ini, which is whatever price dalam ni ada 2 point, bagi tu ada satu minor point antara 2.4 ke 2.3, ada pun yang lagi satu lagi 2000 ke 2002. So which is antara point, ada 2 point ni. So anda pilihlah yang mana nak masuk, which is untuk cakap whatever price dalam kawasan range ni adalah good position untuk buy. Which is apa yang akan berlaku dekat Ethereum sama juga macam BNB sekarang kita ada position ni, which is price akan jatuh, buat shake out, kemudian barulah buat naik ke atas. And then which is apa yang berlaku macam ni sama juga macam dekat BTC, which is ni adalah very bullish condition. Sorry, very bullish condition, which is price tu akan barulah mencapai target sini. So itulah antara cara kita baca chart. Dan which is siap kejatuhan itu bukanlah buruk, sebab kejatuhan itu ada kadang dia lebih better daripada dia naik terus. So dia pergi BNB juga. So apa yang berlaku dekat BNB adalah mengikut apa yang chart data dia bagi. Alright, first sekali head shoulder ni masih kita pakai sebab still dalam kawasan ni. So macam kita tengok Zul ada price target untuk BTC, untuk head shoulder adalah di kawasan ini. Right, kembali ke resistance daripada form breakout ini, tapi masih belum. Kita ada nak buat another pattern, iaitu pattern rising wedge. Rising wedge target dia adalah ke bawah, percentage untuk jatuh ke bawah adalah lebih tinggi. So measurement adalah price target lower, swing low to swing high. Kita tengok point of breaking kat sini, dan kita tengoklah price almost akan sampai balik ke almost dalam 300k, 300,000, 300 dolar. So which is apa yang ada kat sini. Right, first kita ada macam method tarik swing low to swing high, to swing low to swing high. Kita ada inilah, kita ada yang first, kita ada yang ini untuk support. Right, kita ada support yang ni. So sebab tu kita tengok kenapa price buat breaking sedikit di kawasan itu. Sebab apa? Kita ada support, which is adakah support itu berjaya menahan BNB daripada stay jatuh ke bawah atau tidak, tu kita tengoklah. And then another second support adalah ke bawah ni lah, yang box satu yang kecil ini. So which is kat mana good position untuk buy. Lu tak anggap ini antara dua ni bukanlah good position untuk buy, which is mana which one adalah yang paling yang bawah lah. Jadi ni kira kalau Zul tak beli lagi kat kawasan ni, Zul still wait. Sebab apa? Zul nak price tu mau jatuh ke bawah ini, barulah Zul buat position buy. Sebab apa? Macam cakap BTC still ada peluang untuk jatuh ke bawah lagi, almost sampai 30k. So kalau berlaku 30k, Ethereum, BNB akan still jatuh ke bawah, which is kalau BNB mungkin jatuh balik ke bawah dalam kawasan 300, which is dalam kawasan ini very good position untuk buy untuk BNB. So siapa yang berminat untuk memegang BNB boleh tunggu price di kawasan ni almost dalam 300 luasa dah boleh masuk buy. Even kalau dia jatuh bawah lagi, so tambah lagi lah, which is macam dekat kalau ada 100 mungkin masuk 50 ringgit dulu kat sini, kemudian lagi 50 standby, mungkin dia akan jatuh sedikit bawah lagi dan boleh ambil another 50 ringgit lagi. So which is itulah cara Zul buat, tak perlu masuk semua. Which is kalau masuk dapat sini dia bump ke atas, alhamdulillah rezeki. Kalau dia still bump ke bawah, kita ambil lagi harga yang murah. So which is next bulan dia akan kita dapat profit yang banyak lah. So ini ada Wikipedia ada sikit. So ada apa yang dah berlaku kat ada, macam tu cakap ada ini adalah kita panggil lah pattern. First kita ada pattern yang paling besar, iaitu pattern single triangle, which dah break ke atas, memang gagal kan. Kemudian kita ada buat pattern baru, elephant pattern. Yang ni adalah ascending broadening wedge. So ascending broadening wedge, berarti apa yang berlaku pattern ni? Pattern ni lebih dia akan break ke atas ialah 52%, break ke bawah almost dalam 42%, which is ini kalau berlaku ke atas selalunya lah. So akan tengok break ni dia akan break ke bawah lagi, which is probably untuk dia turun bawah lebih tinggi, walaupun dalam buku percentage dia ada lebih ke atas dalam 50, ibarat 50-50, tapi kiranya price ni berlaku di atas, probably untuk price tu jatuh adalah lebih kuat. Sebab apa? Cakap Cardano ada di kawasan big resistance, dan kita berhampiran resistance tu ialah logiknya price tu dah gagal pun break sini, so dia akan test balik ke support bawah. So which is kat mana dia punya price management, price target. So macam tu dia ambil print high, print low,
Alright, kita ambil ini dan kita tengok price target adalah almost balik ke dalam 1.2, 1.3. So which is siapa tanya tu, siapa nak masuk ke dana bolehlah tunggu di kawasan ini, which is ke apa hari itu kita ambil swing low to swing high. So kita akan dapat kita punya support di kawasan itu, which is kita tengok very link kita punya target price. Sebab apa? Hampir dengan kawasan support. So price target takkan pergi sesuka hati ke suatu tempat yang tak diketahui. Sebab apa? Pasti ada sesuatu dekat situ, which is macam mana tu measure kat sini, which is kita tengok ke mana range dia pergi. So dia akan pergi ke kawasan support. So which is very good. Siapa nak buy dalam 1.40, so dah 1.40 pun dah kira good position untuk buy, which is kalau jatuh lagi hampir $1, kalau ada rezeki anda untuk dapat $1 balik, alhamdulillah anda belilah di $1, which is kadang very good position untuk buy untuk long term. Let's go untuk SRP. Macam concern ke SRP, apa yang dah berlaku SRP. So SRP ialah kawasan berada dekat dengan kawasan support. So apa yang pattern yang berlaku adalah pattern falling wedge, dan macam dekat falling wedge adalah pattern bearish, which is price targetkan ke bawah. So ke manakah price target dia? Macam tu cakap, kita ada ini measurement swing low, swing high, swing slow measurement point of breaking. So tengok sampai ke kawasan ni. So apa ada kawasan ni, macam biasa tu akan tarik Fibonacci swing high to swing low, kita akan nampak ada support, which is macam cakap berkali-kali, price takkan pergi ke arah sesuatu yang tempat tidak diketahui. Tu price akan balik ke kawasan ni. Jadi cakap adalah kawasan apa? Adalah kawasan yang good support untuk SRP. So macam tu cakap berkali-kali juga, kawasan support adalah kawasan yang bagus untuk buy. So which is siapa yang berminat bolehlah beli. So itulah SRP. So macam cakap SRP masih boleh jatuh ke dalam lagi. Sebab apa? Untuk BTC macam cakap, semua masih boleh drop lagi. Sekiranya BTC pun jatuh, which is BTC nampak ada sedikit akan bounce sikit ke atas. So mesti semua akan regain sedikit sebelum jatuh ke bawah balik. So let's go untuk ke Polkadot. Sebab Zul pun ada Polkadot. So sikit untuk Polkadot. So Polkadot adalah ini sudah tak valid, so kita boleh buang. Macam BNB, macam SRP, Polkadot juga buat falling wedge, which is macam biasa falling wedge break ke bawah adalah lebih kuat, dan inilah point of breaking. Kita ambil atas sebab sebelum ni breaking kita target situ, tapi breaking lebih ke atas, so kita movekan kita punya price target. So macam biasa sudah draw tu punya Fibonacci, ada kawasan support di situ. So macam cakap, BTC is all mother of an altcoin. So whatever BTC buat, altcoin lain pun akan buat. Sebab itulah tu cakap berkali-kali kita perlulah main. Sekali lagi kita mestilah betul dalam crypto, which is kita mestilah support BTC. Which is kalau BTC musnah lah semuanya. Okay, itulah untuk pagi ni. Saya Matic. So apa lagi dekat Matic? Matic ialah antara favorite Zul, kedua favorite Zul selain BTC. So ada Cardano paling favorite, dan Matic antara favorite Zul lah. So sebab apa? Sebab apa dia murah lagi, $1. So and then untuk 10x pun dia masih possible. Antara coin yang potential untuk naik ke 10x adalah Cardano, Matic. So Matic sekarang ni apa yang dah buat? So macam cakap, Matic ada descending foliage pula, descending triangle. Which is descending triangle ni price targetnya adalah lebih ke bawah, which is macam cakap bawah. So which is masih dalam kawasan triangle, which is kalau tengok kalau BTC drop lagi ke bawah, which is kita akan tengok probably price tu akan jatuh lagi kembali ke dalam kawasan big support. So big support adalah very good position untuk buy, and kalau ni berlaku Zul akan tambah lagi lah untuk banyak. Sebab apa? Itu Zul dah beli dekat kawasan 0.8 sen, and then kalau drop lagi ni memang Zul akan tambah lagi lah Matic. Sebab apa? Very good position. Tapi ingat kita ada satu trend line sini, so probably price tak sampai 0.8, dia akan sampai di kawasan ini saja, which is kat mana dia akan sampai Allah alam, tak tahu, kita monitor lah tu. Which is sekiranya price berada di dalam antara trend line ini, so boleh beli dah untuk Matic. So which is siapa yang berminat untuk Matic boleh tunggu kawasan ni. So bersabar, jangan kejar price, biar price sampai kat kita letak kawasan untuk buy, dan sekiranya price sampai alhamdulillah dapat. Kalau price tak sampai, bye bye, kita tunggu tempat lain. Okay, so tak perlu untuk kejar price, which is jangan kejar price, which is very bad culture lah, very bad habit kalau kita kejar price. Ibarat kata FOMO, itulah FOMO ni cakap. So another coin maybe last ialah Dogecoin. So Dogecoin tu ada pun banyak Dogecoin. So Dogecoin dah buat channel. So kita ada channel dan break channel kita, which is tak mengejutkan. Sebab apa? Inilah falling
ascending rising channel ataupun ascending channel, which is price target adalah lebih ke bawah. So macam dekat price tu akan kembali balik ke dalam kawasan support ni, which is atau sampai tidak kita ada very good support kat sini, horizontal support. So which is dekat almost dalam 30 sen dolar adalah very good position untuk buy untuk Dogecoin. Siapa yang boleh hold Bitcoin, Dogecoin. Sebab Zul pun ada more than 1000. Sebab apa dulu Zul buy dekat 5 sen. So which is Zul takkan jual lah. Dogecoin Zul akan nak tunggu almost $1. Tengoklah sampai ke mana dia boleh. Zul akan hold yang lama lah. Which is Dogecoin pun walaupun Zul more than 1000, jumlah daripada modal Zul itu untuk Dogecoin adalah tak sampai pun 1%, only 0.35% daripada total keseluruhan Zul punya modal. So which is untuk pegang long term lah. So which is biarlah pelaku Dogecoin jatuh ke atas, Zul akan hold lagi. So rasa itu saja untuk pagi ni. Hopefully pergerak market dah pun buat pergerakan. So very excited untuk tengok apakah pergerakan. So macam dekat Zul akan recap balik apa yang berlaku dekat BTC. Ke BTC kemudian akan hari ni akan berlaku sikit rebound ke atas untuk test balik dia punya trendline ini sebelum meneruskan ke perjalanan lebih ke bawah, which is bila kita nak tengok price ni berhenti, sampailah price break trendline ini, barulah kita boleh tengok bahawa price tu akan cuba naik ke atas balik untuk test trendline ni balik, which is yes akan berlaku bila tu tak tahu. Tapi so kita monitor lah. So apa yang nak cakap sekarang, price akan bermain di kawasan channel alright, falling channel ini. So which is wherever dia break, so probably dah break ke atas adalah lebih tinggi, and then aku tengoklah bila ke point of breaking. So sekarang itu saja untuk pagi ini. Assalamualaikum dan selamat pagi. Assalamualaikum, selamat pagi pula. Assalamualaikum, jumpa lagi malam nanti. Assalamualaikum, bye bye.